Jangan gitu kan. Syafiq jangan takutlah. Aduh. Eh Syafiq. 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 Jangan takutlah. Adik bawah ni sikit. Bola boleh ambil tadi tu. Bola dia tu. Ha, bola boleh ambil lah takut. Thank you.
Adi. Woi, inilah sini. Belakang lagi. Belakang dulu, belakang dulu. Bawa dulu sini. Bawa sikit Adi. Bawa sikit Adi. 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 Woi, Adi. Jangan masuk lagi belakang dulu. Woi. Okey, perhatian untuk perlawanan selepas ini, untuk perlawanan ketiga dan perlawanan ke-15. Juga SK Tasik Brunei dan SK Seri Upia di Padang A, serta SK Juru dan SK Sungai Dua di Padang B, tidak bersedia untuk perlawanan selepas ini. Perhatian juga untuk pengurus pasukan SK Sungai Golongga. SK Sungai Gelugo, sila hadir di meja rustia untuk buat pendaftaran. Terima kasih. Bola main malu ni. Tapi tengah lagi, tengah lagi. Thank you.
Dekat kampung belakang Adam. Kim, Kim. Tak payah dekat dia. Masuk. Ni, weh, sini sikit, sini sikit. Masuk. Dekat sini, depan ni, depan ni, depan sikit. Okey, dalam tu duduk. Jangan pergi lagi, Kim. Adam, belakang boleh, Adam. Tolak depan, tolak depan, tolak depan. Tolak depan. Ikut dia, ikut dia. Thank you.
Okey, okey, okey. Okey, cukup. Tandu.